Salam semua, bertemu lagi dalam drama bersiri Ku Punya Hati. Reaction drama bersiri Ku Punya Hati yang akhirnya dah masuk episod ke-10. So, kita tengok episod ke-10 kali ni, macam ni. Dah macam dah kenapa dia orang ni macam tak ada apa, macam tak ready nak kahwin je. Trisha ni ex pada si Noah ke? Tapi bila saya tengok drama bersiri ni selama episod dia, okay, mungkin drama bersiri tak berapa nak relate oleh golongan yang 30 something lah. Sebab sebelum ni drama bersiri risik punya hati apa, risik pada hati drama tu, ramai yang relate kerana ramai golongan akak-akak yang tengok lah drama siri tu, ramai golongan isteri lah. Sebab drama siri risik punya hati tu golongan apa, isteri yang mana bila dia tengok seorang isteri yang dimadukan, dia orang terasa sikit lah. Tapi drama siri ni dia target pada orang muda sebenarnya, sebab si Rashidah dengan Noah ni, Rashidah lah karakter utamanya, seorang bintang media sosial. So ni pada saya dia sebenarnya target dekat Insta famous, macam tu lah, orang yang suka main Instagram, Twitter ataupun TikTok lah sekarang ni yang paling famous. Dan nama-nama apa mereka yang popular di media sosial ni kebanyakan budak-budak muda, yang kalau tanya dekat akak-akak ni memang orang tak kenal lah. Sebahagian lah, sikit lah yang kenal pun. Tapi banyak di kalangan orang muda lah. Sampaikan pelakon-pelakon baru pun ambil daripada Instagram yang famous-famous, yang jujutan ni. Yang bila tanya kat orang lama ni, siapa dia orang ni, kenapa dia orang apa tiba-tiba jadi pelakon, kenapa dia orang ni belah keras sangat, sebab dia orang tak ada background lakonan langsung. Itu yang si Michael Ang selalu sebut sekarang ni, sampai dia nak kena betulkan lakonan mereka-mereka yang famous sebab media sosial tapi tak ada background lakonan. So benda sama yang saya rasa pada Ku Punya Hati ni, dia mengangkat pada apa mereka-mereka macam ni lah. Batak Rashidah, Batak Noah, sebab muka dia orang pun muka budak-budak lagi. Jadi macam saya cakap, saya pun ambil masa sebab walaupun saya biasa juga dengan apa media sosial ni, tapi saya lebih angkat mereka yang betul-betul ada talent dalam lakonan lah, yang bukan sekadar rupa lah. Kalau sebut saya follow drama-drama sendiri, saya follow film-film. So pelakon-pelakon yang saya follow kebanyakan ni daripada kalangan mereka yang memang dah dibentuk dari dunia lakonan, dari sekolah filem lah contohnya, yang memang kalau keluar filem ke keluar drama, kita tengok sebab lakonan dia orang. So Sharifah apa Rose ni, dia antara pelakon yang famous sebab, saya tak kata sebab media sosial lah, tapi dia famous sebab banyaklah drama-drama dia viral dekat Twitter lah, tempat macam tu lah. So di kalangan penonton drama yang konvensional, dia akan lihat pada sudut lakonan Sharifah Rose. Sebab ada juga yang komen lakonan dia agak keras lah jugalah. Seperti apa, Kasih Hati Mr. Bodyguard itu yang paling kesekan, yang paling crucial lah pada Sharifah Rose. Tapi itulah, ada orang suka drama bersiri ni. So pada korang komen di ruang komen bagaimana perjalanan drama ini setakat ni. Okay.